Pada era kegemilangannya selaku pemain bola sepak profesional sekitar 90-an, beliau mampu meraih pendapatan kira-kira RM6,000 sebulan dan menjalani kehidupan serba mewah. Selepas 20 tahun berlalu, kehidupannya berubah 180 darjah dengan menjalani kehidupan gelandangan. Itu nasib dilalui Anwar Arifin, 50 tahun, apabila bekas pemain Johor FA ini yang pernah menjulang Piala Malaysia dan Liga Perdana bersama skuad itu pada 1991, kini hanya mampu menjadikan keretanya tempat berteduh selepas tidak mampu menyewa rumah. Segalanya bermula kira-kira 5 tahun lalu selepas anak kelahiran kemaman itu kehilangan ibu bapanya sebelum dihalau daripada rumah sewanya disebabkan tidak mampu melunaskan bayaran bulanan sewa rumah. Ketika ditemui di Cendok Kuantan, Anwar menceritakan kesukaran yang dilaluinya apabila tidak mempunyai pendapatan tetap selepas bersara daripada bermain bola sepak pada 1997. Kalau kampung yang kena, tak ada lah. Bulan-bulan tu.